sampai. Ina dah sampai Anani Villa Janda Baik. boleh cakap rasa lemut nak ambil. Sekarang dah sampai. Ina parking bawah, dia orang parking atas. Jom Ina tunjuk view. Kalau view bawa kereta turun bawah ni. Okay, tapi Ina jalan kaki lah. Anani Villa. Cuba video dah nak untuk check in. Dia cara saya, dia cara saya. Guys, kita dah sampai. So subscribe YouTube. Jom kita tengok. Jom. Okay, swipe up. Subscribe itu gratis. Discuss guys. Subscribe itu gratis guys. Tak masuk lagi telefon. Agak bosan ah. Okay, ni bilik kita orang, macam hostel. Okay. 8 orang satu bilik, tapi unfortunately dia punya bathroom only one, so kita kena berebut. Akulah paling lambat bangun. Okay, ni view dalam dia, bilik-bilik. Tak tahu bilik siapa, apa dah? Ish, diorang tak tutup pintu. Okay, Afni kita punya tour guide. Cermin bisa tingkap. Okay. Wow, bestnya. Kupu-kupu. Oh, yo. Oh, lah. Bilik siapa? Kita selamba je masuk sini. Diorang tak tutup pintu ke? Tengah tidur. Cantiknya. Kenapa kita tak dapat bilik sini? Kita tunjuk view bilik kat sini. Kenapa kita tak dapat bilik sini? Sini cantiklah view dia. Bestnya kat sini. Kenapa kita tak dapat bilik sini? Wow, seronoknya. Akak rasa diorang pergi makan. Jom kita tengok ke atas. Afi nak gambar kat sini. Let's go. Pengacara dah masuk dulu. Panjat. Panjat tak, kau panjat je. Saja nak. Okay guys, selamat datang ke Anani Villa. Bontot Habib, ni bontot Habib.
Okay, hari ni nak malas bawa mikrofon, so dengar je lah suara yang ada banyak noise. Oh ya ke? Okay, kita orang main kan apa? Apa dah tu? Okay, Imam. Go Imam. Mana dia? Oh, tu. Oh, fokus betul. Cakap mah cari mah. What's up guys? What's up guys? Main aja. Dulu tak main sebab tak pandai. Tak ada chance ni nak tengok. Oh, dia tak nak buat muka. Buat juga.